Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina musyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Alhamdulillah, kita dah masuk last chapter untuk kita punya subjek, chapter 6 yang kita reverse balik. Kita go to pada chapter 7 and 8 first. So for the next lesson, for this lesson lah, so kita go to pointer. Okay, pointer. Okay, first of all, kita tengok apa itu kefahaman tentang pointer. Okay, basic of pointer, every byte in a computer memory has an address. Okay, itu yang saya dah mention, has an address. Sebut byte confirm ada sebut data confirm ada address. So kalau maksudnya setiap data yang kita declare, setiap coding yang kita buat, semuanya ada address. So every time a variable is declared in our program, the amount of storage is allocated. Ingat, amount of storage of allocated. Sebab apa? Sebab kita wujudkan data lah, ataupun tempat di mana kita perlu simpan untuk kita refer balik. Sebab semua coding yang kita dah generate, semua coding yang kita dah bangunkan, dia akan simpan untuk dia recall atau dia run. Sebab tu dia kena ada satu tempat yang dia simpan lah. So each variable is associated with an address. Maksud dia semua variable mempunyai address ni. So kalau ini kita punya variable atau parameter, so ini adalah kita punya address. Address. So a variable that holds an address of another variable is called pointer. Okay, ini kita punya variable. Ni variable yang saya cakap tadi. Ni kita punya variable. Jadi so bagi setiap variable dia ada address. Ni address dia. So a variable that hold, satu variable yang pegang address, so dia punya keyword adalah dia hanya pegang address sahaja. Dia tak pegang the data ataupun parameter tu. So a variable that holds, yang pegang an address, is called pointer. Inilah pointer. Dia hanya pegang address saja. Okay, so the next. Okay, significance of pointer. Kenapa pula ada pointer? Pertama sekali, pointer provide direct access. Itulah, ada direct access to memory. Sebab ingat, semua programming kita yang kita dah buat, dia store in a memory. Dia simpan dalam satu memory, specific address memory. Maksud ada address, ada alamat dia. Supaya apa? Supaya benda dia recall. So pointer ni direct lah. Dia tak pergi kat mana data tu, apa nilai data tu, tetapi dia terus recall kat mana data tu disimpan. So pointer provide a way to return more than one value to the function. Ini tak apa, ni kita akan tengok. Reduce the storage space. Inilah reduce the storage space and complexity of the program. Itu paling penting lah. Sebab kita terus direct call ataupun tengok pada address, bukan pada parameter lah. Beza kalau contohnya satu tempat tu ataupun satu rumah, dia ada simpan orang kata sebuah buku. So dalam satu rumah tu ada sebuah buku. So dalam bagaimana kita nak panggil buku tu, ada dua kaedah. Sama ada you pergi rumah tu ataupun you dapatkan alamat rumah tu. So nak cepat dapatkan alamat je lah. Daripada you pergi rumah tu, nak pergi
nak pergi kata go through tempat tu nak pergi masuk dalam rumah pula, tu macam lambat. Tu in term of physically lah, explanation yang saya boleh ketengahkan. Berbanding you pergi masuk dalam rumah, so you hanya pergi tahu addressnya saja, so lebih mudah. Yang penting kita tahu kat mana simpan. Okay, yang penting kita reduce execution of, and the next adalah kita reduce the execution time ataupun masa total time coding yang kita run tu kita boleh kurangkan. Sebab apa? Sebab kita direct tu pergi pada address, kita tak tengok apa yang kita tak pergi. Kalau kita assign data, maksudnya kalau kita assign data, kita akan tengok kat mana pula data tu simpan. Tetapi kalau kita assign address, dia terus pergi tengok address tu kat mana. Bila kita assign data, dia kena cari data ni simpan kat mana. So kena ada satu pencarian pula. Maksudnya nak kena cari address ni, maksudnya data ni disimpan di address mana. Tapi kalau pointer, dia terus direct pada address, specific address. So in the next, provide an alternative way to access array element. Okay, ini paling penting. Nanti ada segmen 4 tentang array element. Good information, knowledge for you all untuk fahamkan lagi tentang array. Pointer allows pointer allows us to perform dynamic memory allocation and deallocation. Okay, dynamic memory tu maksudnya kita fleksibel lah. Sebab mula kata pointer ni macam postbox. Postbox ni dan dia postbox ni dia boleh contoh kalau postbox, you boleh bayangkan postbox rumah flat lah. Kalau postbox rumah flat, dia punya tempat dia kat mana postbox? Kat bawah sekali, bukan dekat rumah kan. Dekat orang kata the ground floor. Ada satu tempat memang dia khusus dia letak postbox. Dan postbox tu dia assign address ataupun alamat rumah. So pointer tu macam tu lah, macam postbox kat rumah, macam kat kondo tu. Maksud dia postbox tu kita boleh assign mana-mana address terpulang. Sebab tu dia dynamic memory. Maksud dia postbox tu mungkin kalau kat kondominium tu dia fix lah. Kita cakap postbox A ni rumah satu lah kan. Kalau tidak, pening pula postman nak hantar. Tapi untuk pointer ni boleh tukar-tukar. Mungkin hari ni postbox ni okay, kita point ataupun kita tengok pada rumah A. Esok rumah B lah pula. Itu masuk dynamic memory. The next, pointer us to resize dynamically. Okay, ni bersama. Sebab dia boleh resize. And the last adalah address of object can be excited using pointer. Okay, kita boleh tengok address of object tu dari pointer lah. Kalau sebelum ni kita anda tak tahu pun kat mana anda simpan data yang anda wujudkan, betul? Contoh kita declare integer A, tapi lepas tu kita the next interaction kita buat A equal to 10. Dan kita tahulah 10 tu dalam A. Isunya A tu apa address dia dalam memori. Tu sebelum ni you tak tahu kat mana address dia. Tapi for this lesson, kita akan ketengahkan the memory knowledge, basic knowledge. Sebab you kena tahu, sebab ingat komputer hanya run dia memorize coding ataupun program sahaja. Dia tak buat benda yang dia tak ingat ataupun dia tak simpan. Tempat-tempat yang you kan tahu. Okay, next. Okay, first adalah macam mana nak guna pointer. Macam mana nak define pointer. Okay, ingat sebut pointer, confirm dalamnya ada address. Tolonglah kepala tu kena pegang. Sebut pointer, dia hanya boleh simpan address. Dia bukan simpan data. Sebelum ni kita buat integer A equal to 10. 10 tu adalah data. Okay, for this lesson, dia hanya pegang address. Tu yang you kena simpan. Please ingat. So the data is stored in the memory space. Sebab tu
kalau sebelum ni kita assign data, so data tu simpan kat memory. Tapi sebelum kita tak tahu kat memory mana kan. For the lesson, memory tu adalah address. Kita tengoklah address mana yang dia simpan. Therefore, when you declare pointer variable, you also apply the type of the value to be stored in the memory location pointed to by the pointer variable. Okay, paling penting apa beza the normal parameter yang kita buat assign dengan pointer. Okay, ni paling penting lah. Kita tengok sini dalam, okay, ni general syntax lah. General syntax to declare pointer. Okay, ni data type. First adalah data type. Okay, second ada asterisk symbol ni. Asterisk symbol ni kecil ni. And the next adalah you punya identifier lah, ataupun nama yang you. Contoh, saya buat integer. Ada asterisk symbol. And the last adalah kita punya identifier. So, you nak buat P boleh. You nak buat A boleh. Dan tutup. Itu je beza. Ada asterisk symbol. Okay, next. Okay. Bila sebut pointer, ingat tadi saya dah cakap, bila sebut pointer dalamnya mesti address. Betul? So dalam programming, ini normal yang kita dah buat. Integer x equal to 5. So kita tahulah, kita tahu bahawa x tu telah diwujudkan, ni x, dan kita, apa yang kita dah buat adalah nilai 5 tu dimasukkan ke dalam equation 5. Yang penting lah. So nombor 5 dalam soalan 5. Cuma isunya kita tak tahu address dia berapa. Betul? Tu address lah. Sebab dalam C++ programming ni lah high level language. Dia sebut high level language, you tak main dengan memory space. Tapi kalau kita go through, kita belajar basic language, you akan bermain dengan address lah. Okay. So ini normal. Okay, ini adalah kita punya definition of pointer yang saya the previous slide yang saya tunjuk tadi. Itu integer asterisk P, ataupun saya buat integer star P. Yang penting star tu lah. Bila sebut star, P. So macam mana nak assignkan address ke dalam pointer? Okay, ini dia punya kaedah dia. Itu kaedahnya. P equal to ampersand X. Sebab apa? Sebab P pointer hanya simpan address. So untuk dapatkan value address, dia kena ada ampersand ataupun X, ataupun bukan X, ampersand dan X. So maksud dia apa? Kita tahu bahawa nilai address X disimpan ke dalam P. Betul lah. Sebab tu bila sampai statement ni, nilai P ni, okay, ni pointer kita. Nilai P ni adalah nilai address for X. You nampak? Sebab tu there is X and the value of P refer to the same memory location. Itu paling penting lah. Itu paling basic. So you ada dua kaedah. Sama ada kaedah macam ni you nak buat, atau you buat direct pun boleh. Direct dia boleh macam mana? Maksud dia integer star P equal to dan X. Maksudnya selain satu, you juga boleh buat kaedah yang nombor 2 ni. Itu direct lah. Yang penting maksudnya terus buat dekat sini. Terus buat kat sini. Pun boleh dibenarkan. Yang paling penting jangan confuse lah.
Okay, next differentiation operator. Okay, ni adalah kita tengok when used as a unary operator, star refer to as differentiation operator or interaction operator refer to the object to which is operand is the pointer points. Okay, kalau tengok macam ni, bila sebut apa pointer, for sure dia ada address. Kalau tengok pada contoh ni contoh tadi lah. Okay, ni kita dah declare satu parameter x equal to 25. Lepas tu kita declare pointer dan kita declare, lepas tu kita assign address bagi x. Ini address bagi x masuk dalam P. Masuk dia address P. So bila kita see out star P, actually apa yang dia buat, dia akan print sebab bila sebut star P, actually ni adalah dia punya apa nilai data yang dipoint oleh P. Apa nilai, maksud dia dia akan print data yang dipoint. P. Sebab ada star P. Sebab dia see out star P, maksud dia akan tengok apa data yang dipoint P. Sebab tu dalam contoh ni dia akan display 25 lah. Dia bukan display address. Kalau kita buat see out P saja, tak ada star, itu maksud dia akan display you punya address X. Itu maksud dia. Sebab P equal to P equal to %X. Lepas tu dia akan display the address of X. Okay, the next slide akan banyak contoh yang lebih menarik untuk you all faham. Okay, ini contoh secara visualnya untuk memudahkan kefahaman. Okay, ini contoh tadilah seperti mana kata. Okay, dalam contoh ni 25. So kita nilai X dah ada data 25. 25. So ni dia punya address untuk X 1775. Dan bila P equal to %X, so automatic value address of X dah ada dalam P. So bila dia see out P actually ni bila see out %P, so dia akan tengok nilai data dia. Kita tengok output dia. Dia akan display dia punya data. So kalau dalam contoh ni dia punya data adalah 25. Itu paling penting dah. Sebab pointer ni dalam pointer memang hanya ada address saja. Itu yang kena pegang. Cuma dalam contoh ni yang keliru lah untuk case pointer ni. Sebab see out dia boleh P, dia boleh ampersand P, dia boleh star P dan ampersand P pun boleh. Dalam next contoh kita tengok balik apa dia punya kaedah untuk nampakkan dia punya part lah. Okay, next ni contoh for differential operator tadi. Kita tengok sekali another example. So kita ada P. Okay, ni kita punya pointer star P. Ni kita punya normal parameter 6.
Okay, ini statement P is a pointer variable of type integer. So nampak kedua-duanya adalah integer. So make sure kena sama lah. And num is variable of type integer. Dan let us assume the memory location of for P. Okay, ni kita punya address for P. Dan ni adalah address for parameter kita. Boleh nampak So kedua-duanya ada different address. So P pointer pun ada address dia. Num pun ada address dia. Jadi bila num equal to contoh ni bagus tu kita tengok supaya dah faham. Okay, num equal to 78. So P equal to address num. Kalau tengok pada sini Okay, ni data yang kita dah masuk pada parameter kita 78. Dan ni kita dah assign bahawa pointer kita equal to ampersand 6. So kita dah assign lah bahawa dalam pointer P ada address 6. Dan bila kita assign the next tu, bila kita star P equal to 24, maksud star P ni adalah apa yang pointer P point, data tu yang akan dimasukkan. Tu maksud dia lah. Mudah kata dalam contoh ni, nilai 24 tu akan dimasukkan ke dalam 6. Sebab pointer P dia point pada 6. Address 6 ni. Nampak ni? Nombor 2 ni. Ni nombor 2 ni. 6. So maksud dia, nilai 6 akan berubah. Jadi 24. Kita tengok dia punya ni lah. Okay, ni 78. Okay, itu dia punya kaedahnya. So, the statement 6 tu, dia akan simpan tu jawapan yang ke dalam 6. So, the next statement tu, dia akan masukkan nilai address of 6 ke dalam pointer P. So, address 6 adalah 18. So, dia akan masuk kat sini lah. And the next, bila kita sebut start P equal to 24. So, the statement P equal to 4, actually dia akan simpan nilai 24 ini into the memory of which P point. Sebab tu sekarang P ni dia point address ni. So, dia akan tengok address yang berkenaan. Tu data ni, the new data, dia terus akan masuk ke dalam nilai dia terus akan masuk ke dalam address yang di point secara terus. Tu kaedah paling yang you nampak lah. Dan oleh itu nilai 6 berubah, bukan 78 lagi lah, jadi 24. Ni kaedah So you all kena faham, hopefully you faham lah. Bila sebut ampersand, dia adalah address. Bila sebut asterisk ataupun star, dia panggil pointer. Kat mana kita point. Okay, ni contoh yang bagus untuk kita tengok. Dalam contoh ni bagus, ada banyak part untuk you all faham lah. Kalau kita si out P jadi apa. Kalau kita sort star P, apa yang dia display. Kalau kita si out ampersand X, apa yang dia keluar. Okay, first kita tengok dulu. Okay, kita ada P kat sini. Kita ada X, okay. Okay, C out X equal to X. So, ini kita tahulah dia hanya display nombor 37. Lepas tu kat sini lah kita dah allocate P kita equal to ampersand X. Ingat P address. So, kena equal to ampersand X. Kena wajib ada. Kalau you buat P equal to X, dia akan jadi apa? Confirm, dia akan jadi error lah. Sebab
P kena ada address. Bila address kan ada ampersand. Sign tu lah. Kena ada dan. Dan tu dalam programming menunjukkan address. Okay, the next cout star P equal to P. Okay, dia akan display lah star P dengan X. So, dalam contoh ni, star P kita sama dengan 37 dan X adalah 37. So maksudnya dua-duanya akan display 37. Dan the next instruction pada peringkat ni, kalau tengok situ star P equal to 58. Nampak? Dia akan masukkan nilai 58 tu ke dalam X. So the next, apa yang di point cout pada ketika ni pada ketika ni star P equal to star P dan X equal to X. So kat sini dia akan display di new data 58. Dua-dua 58. Sebab apa? Tapi nilai dalam P tak berubah lah. Sebab nilai dalam P adalah address. So address X memang tak berubah. Cuma yang berubah adalah data dalam X. Sebab tu bila sebut star P, dia akan display data apa yang dia point. Tu yang kena pegang. Okay, kat sini kita ada kaedah. Okay, ini adalah address of. Okay, bila sebut ampersand X. So, kat sini pada peringkat pada coding ni, address of P tu, okay, ampersand P dia akan display address P, bukan address X. Ni address P. So, a pointer pun ada address. Manakala the next tu value of P tu tu adalah nilai. Bila value of P, for sure dia akan display address of X sebab P equal to X, ampersand X. And the next value of the memory location point to by star P adalah star P. So ini adalah value of the memory location pointed. Okay, sebut star P dia adalah confirm adalah data, dia bukan address sebab tu value. Manakala address of X ni ampersand X sama macam P lah. Dan value of X tu adalah the normal kaedah yang kita pernah buat sebelum ni. So, dia akan display X. So, kita tengok output kita. Okay, betul. Ni output kita kalau tengok secara umum. Okay, bila X equal to 37, so nilai 37 tu akan dimasukkan pada address X. So the next, bila P equal to ampersand X, so automatic address of X dia akan masuk pada pointer. So itu dalam contoh ni, address of X adalah 3EFB04. Itu address lah. Address memang dia ada, orang kata, special number dia. Dan kita tak boleh, dia ada assign yang, sebab itu tak belajar detail tentang address. So ni dia punya kata format of address lah. Sebab tu nilai address, oleh itu address of X ada dalam P sebab kita dah assign. Okay, the next, okay, star P equal to 58. So nilai yang ada dalam P tak berubah. Itu dia ada apa, address of X 3EFB04. Tapi yang berubah adalah nilai di dalam X, iaitu 58. Sebab tu bila jumpa SRP ni, actually dia akan tukar directory terus. Kat mana pointer tu tengah point sekarang, nilai tu yang dia akan masukkan. Contoh ni 58, so 58 akan masukkan dalam X lah.
P tak berubah Okay, itu paling penting. Okay, itu secara overall lah. Yang lain tu bila habis sampai apa ni assign ni, so ini hanya print out saja. Ni yang saya kata print out. Okay, ni address of P. Ingat, address of P adalah different. Dia adalah 3EFB10. Manakala address X 3EFB04. Okay, value of P. Okay, ni pertama. Ni adalah address of P. Ni adalah address of, value of P. Betul lah, value of P. Bila sebut pointer, confound address. So, dalam pointer hanya boleh ada address. Dia tak boleh data. Betul lah tu. Sebab 04 adalah nilai. Nilai dia adalah address of X. Dan value of the memory location point to by P is 58. Betul lah. Masa ni selepas arahan ni, so nilai yang ada dalam X adalah 58. Sebab tu nilai balas dia hubung, dia bertukar 58. Okay, next ni simple exercise yang you boleh tengok dia punya part lah. Okay, ni kita ada dua parameter tadi clear, X dengan Y. Okay, ni kita punya pointer Z. Okay, dan say out X. Okay, kat sini X. So, pada peringkat ni, dia akan display X equal to 2. Okay, kat sini kita dah start main pointer. Itu maksud Z equal to ampersand X. So, dalam Z dah ada address X. So, itu yang paling penting. Dan kat sini dia assign. Pada peringkat ni dia assign, maksud dalam contoh ni star Z equal to Y. Okay, maksud dia apa? Okay, sekarang Z, okay, ni kita punya pointer Z. Ini address X. Ni address X ni address X. Okay, sekarang dia dah cakap apa yang pada ni star Z equal to Y. Maksud dia apa yang Z point, Z point sekarang apa? X. So maksud dia apa? Dalam X dia akan berubah. So kalau ni X, sebelum ni X ada 2, tu sebelum ni lah. Bila sampai pada star Z equal to Y, so dia akan bertukar lah. Dia akan jadi apa? Okay, nilai Y adalah 5. So, automatik dia akan tukar jadi 5. So, bila pada peringkat ni, X equal to 5. Itu maksud dia. Hopefully you catch up something untuk ni. Ni contoh yang you boleh nampak. Mungkin dalam bab pointer ni sebab you banyak simbol. Tu je yang mungkin akan melirukan lah. Kita ada star, kita ada ampersand dan itu yang mungkin you can tengok sikit. Okay, ni example tu. Okay, example tu pun sama. Menarik untuk you all tengok. Kalau tengok sini, untuk example tu ni, kita ada A, B dengan C, D. So, kita ada dua normal parameter dan kita ada dua pointer. Ni normal parameter lah. Ni adalah pointer. Okay, nak assign pointer wajib C equal to ampersand. Wajib wajib ada ampersand ni. Wajib ada. Ni wajib. So sebab C dengan D adalah pointer, sebab tu nampak the next direction, the next coding tu kat sini dia ada ampersand. C equal to ampersand A dan D equal to ampersand B. So kat sini say out A equal to A, so dia hanya display A equal to 5 sajalah. Manakala address of A equal to C betul, dia akan display A equal to dia punya address lah. Apa address dia?
Untuk peringkat ni kita tak tahu, sebab untuk programming tak ada masalah, dia akan display the correct address saja. Dan content of address, content of, kat sini dia akan display address A. So maksud dia akan display content of apa address A is nilai dalam A lah. Ni nilai pointer. Dia mention pointer C. So dalam point star C tu adalah data A. Betul tu, data A. B equal to B. So tu normal. B equal to B. So B adalah 10. Address B equal to D. Betul. Sebab kat sini kita dah declare bahawa D equal to address B. Dan content of D address is D. So kat sini ni akan display address bagi B. Ni akan display the data of B. Itu je lah yang you nampak. So ni address B. Address B. Manakala ni adalah data B. Okay, ni kita punya apa ni, you boleh nampak kita punya output kita. So kat situ kita boleh lihat lah A equal to 5. Betul, A equal to 5 kita cakap address of A itu address yang ada dalam memori lah, 003EFA6C. Dan content of content of C itulah address dia. Address bagi A, betul, is 5. Betul lah. Dan B equal to 10 dan address of B adalah 60. Sebab tu content of D tu dia akan display address of B kat sini is 10. Secara mudahnya lah. Okay, boleh try and error lah. Okay, tu value of A, tu value tu C address of A. Dan tu yang C pointer ni just penerangan yang seperti mana saya dah jelaskan tadi lah. Okay, kat sini dah masuk part array. The last part dalam pointer. Sebab pointer tadi kita dah pergi dia punya first, dia punya syntax, the basic format syntax. Lepas tu kita tengok ada normal parameter yang untuk kita assign kan. Dan the next adalah pointer. Okay, pointer ni satu contoh yang menarik lah. Sebab dalam pointer yang you kena faham. Okay. In a array of programming, the name of the array, the name of the array was point to the first element. Maksud dia kalau sebelum ni kita kat dalam contoh ni kita ada X. Ni X kita, array kita. So actually bila sebut X dalam X ni, actually kalau tengok the name of the ni, actually dia akan selalunya dia akan point the first data, iaitu X kosong. Selalunya lah the name. Maksud dia X tu adalah equal to X0. The name of the array always point to the first. Ni name array kita yang declare X. So actually untuk memudahkan dia punya instruction, so selalunya the name of the array X tu dia akan point the first element. Tu yang di first part yang you kena aware. The next address of first element of array is X, is ampersand X0 tu lah. Maksud dia address kita adalah ampersand X0. So X represent the address of the pointer, where is pointer. So sebenarnya dalam array, bila kita sebut X saja, actually dia X represent the address of the pointer, where is a pointing. Maksud dia macam saya kata tadi lah. Untuk bab array, the name tu adalah actually dia adalah pointer. Dia akan point the first element. Itu dia punya default setting dia.
So sebab tu dia kata ampersand x0 is equivalent to x. Maksudnya nilai address bagi first element adalah equal to x. So the next, sebab tu dalam bab pointer, value inside the address ampersand 0 and is as equal. Betul lah. Sebab dia x, dia point pada first element. So nilai address pada first element adalah sama dengan address x. Sebab dia point kan. So dalam bab pointer, satu benda yang you boleh nampak beza dia. Hopefully you nampak lah. Okay, ini kita punya pointer. Dan ini kita punya, ini kita punya array, minta maaf. Dan ini adalah kita punya pointer, address x. Okay, kat sini ni keunikan dia. Yang you kita nampak address x equal to x. Kalau the normal parameter, kita buat, kita declare p equal to, kalau sebelum ni lah, p equal to, contoh kat atas you dah declare, untuk sebelum instruction ni kita declare integer p, star p sebelum. Okay, itu yang first. Okay, for the next instruction dia terus p equal to ampersand a, dengan anggapan bahawa kita dah declare kat atas tu integer a lah. Okay, ini the normal parameter, ini kita punya pointer. Bila masuk third instruction, p ni y equal to ampersand a, wajib ada ampersand. Itu the normal parameter kita declare. Tapi dalam bab pointer, tengok, dia tak ada ampersand. Nampak tak? Tu beza paling utara. Untuk array tak perlu ada ampersand. Sebab apa? Sebab inilah. Sebab keterangan ni. Yang saya brief ni. Di mana actually x memang untuk array untuk array x ni actually dia dah pointer pada address of first element. Kalau contoh ni address of element adalah x0. Tu paling penting. Sebab tu yang you kena nampak lah. So kat sini bila kita see out address of x ni, bila kita see out address of x ni, so address of x, okay, ni adalah x. Kalau nampak x adalah kita punya array, so dia display apa? So actually dia adalah apa ni, display. Kalau tengok pada peringkat ni, okay, dalam contoh ni kebetulan dalam for ni pun ada x. X di dalam ni dengan x di luar tu adalah berbeza. Kebetulan tu jangan confuse pula. Yang dalam ni actually dia display, sebab ini adalah dalam loop for ni, integer x tu hanya valid pada loop for saja. Integer x, the normal integer x. Kalau yang kat luar ni, yang integer array kat atas ni, yang kat atas ni, yang kat atas ni, itu adalah array yang apa ni, dia adalah nilai yang valid pada global parameter atau pada main saja. Tapi untuk for integer x tu dia hanya valid the normal x, iaitu x lah, integer x. Kalau dalam integer main dia adalah array x. So hopefully you kebetulan dia gunakan simbol sama, takut you all confused. So x dalam ni adalah x dalam ni adalah nilai integer 4 yang hanya valid pada integer 4 ni. Jangan confuse lah.
Okey, apa yang di-display is first ampersand ampersand address X. So dia kalau tengok sini dia display address pointer. Betul address pointer. Sebab tu you nampak address pointer setiap kali dia print, dia akan tengok, dia hanya akan display pada first element saja. Ni first element. Manakala yang kedua, value of X. Ni value of X ni X0, X0. Okay. Ini adalah nilai data yang dia appoint. Ni maka data dia berubah pula. 0, 1. Sebab ialah ni 0, 1, 2, 3, 4. Betul lah. Tapi yang apa yang nampak, nilai address dia tak berubah. Nampak? X0 nilai dia F0. X1 pun nilai dia ni. X2 pun nilai dia ni. Tu yang satu part yang you kena nampak. So macam mana nak, walau bagaimanapun dalam part array, setiap komponen ada dia punya address dia. Ni ada address dia, ni ada address ni, ni ada address dia. Nanti dalam next example saya akan detail lah macam mana nak display address bagi setup. Macam dalam contoh ni dia tak berubah kan. Nampak dalam contoh ni tak berubah. Actually boleh je berubah. Dan next contoh saya akan tunjukkan anda lah macam mana nak display address of array pula. Okay, hopefully you all faham. Dalam contoh ni the best you try copy this programming code and run. Nanti you boleh ubah lah. Okay, ini the last kita punya slide. Okay, dalam contoh ni simple je. Sebab tak ada array. Tak ada array. Ni normal. Lepas tu ni normal pointer. Nampak kat sini ada ampersand pula. Pun ada ampersand sebab dia bukan array. Dia bukan array. Kalau array, you tak perlu ampersand tu. Tu je beza yang paling ketara. Kat sini betul lah X plus X. So X adalah 5. Y ada 10. 10 ni buat 15. Manakala ni bila ada star tu maksudnya dia data lah. Dia nak data. Data dalam data yang dipoint oleh pointer X adalah address X, dia point X. So dalam X ada 5. So 5. Y ada Y, dia point apa? Y. So dalam Y ada 10. So sama juga 5 plus 10 dapat 15. So sama konsep. Okey, ni contoh yang saya masukkan tadi untuk kita punya pointer in array. Menarik untuk kita kongsi dan share kan. Okey, dalam line ke-7 saya dah define satu integer, the normal integer, itu integer I. And nombor 8 saya define an array iaitu A. So ada 5. So dalam tu ada 5, 1, 2, 3, 4, 5 lah. Dan the next nombor 9. Okey, nombor 9 tu nampak nombor 9 tu integer star P equal to A. Actually sebab A tu pointer, sebab tu kita tak ada dan. Nampak tak ada sign dan. Walau bagaimanapun untuk line nombor 9 tu dah ada tulis same as integer star P equal to ampersand A0. Okey, kalau nak lebih spesifik, actually nombor 9 ni line tu actually dia punya instruction tu equal to, sama je. Dia punya definition kalau kita buat integer star P equal to ampersand A0. Sebab apa? Sebab A seperti mana yang kita discuss kat slide tadi, untuk array, bila A tu the variable name of array A tu actually in default dia point and first element. Sebab tu dia equal. Sebab tu first element dalam contoh ni adalah A0. Okey, masuk pada line ke-10 itu loop. Okey, loop 4 loop 4 kat sini kita ada I equal to 0 and I less than 5 and I plus. Okey, kat sini yang kita nak bincangkan seperti mana yang saya cakap tadi.
kalau contoh dalam slide, actually dia tak display pun address bagi setiap array. Betul? Sebab kita just mention kita punya cout tu hanya point P. Bukan point P, star P ataupun asterisk P. Bila P, contoh macam line ke-12 itu yang kita buat adalah value of pointed data, itu adalah pointed P. Pointed P itu adalah, maafkan, pointed star P. Okay, star P adalah data yang kita appoint. Okay, dalam contoh ni, untuk first loop, for sure lah dia akan, P tu akan loop ataupun point pada A0. So A0 ada 1. So the value of pointed data untuk first loop adalah 1. Manakala pada line ke-13, value of pointed data, okay, itu adalah kita punya star A plus I. Okay, A adalah apa? A adalah kita punya array. So array, okay, dalam contoh ni kita punya array adalah ada 5 tu. 1, 2, 3, 4, 5. Dan pada loop pertama, I equal to 0. So A plus I, maksud dia A tu, in default A tu adalah A0 lah. Untuk first loop memang A0. So A0 plus 0 memang 0. Sebab tu dia akan point pada pointed data yang pertama. Kita tengok dia punya result sebentar lagi. Lepas tu pada line ke-14 kita P++. Itu kebaikan pointer lah. Bila pointer kita point pada array, sebab dia boleh P++. Itu yang bagusnya. Bila P maksud dia maksud dia point tu dia boleh meningkat. Tapi dia tak boleh menurun lah. Sebab untuk in term of degrees dia akan jadi error lah. Sebab bila meningkat, orang kata, sebab in default dia memang point pada first element. Bila first element, dia kena meningkat lah. Sebab first line, first element, second element, third element, so kena meningkat. So itu P++ and line ke-16, address of a point data. Okay, ini adalah kita print address of the point data. Ini kaedah untuk kita display kita punya address bagi setiap array. Kalau contoh dalam slide tadi, kita punya result adalah the same address walaupun data different, sebab dia just point ataupun kita just say out hanya pada star P. Kita tengok so untuk contoh ni A plus I, ini kaedah je lah, A plus I. Kalau line ke-13 kita display value ataupun data, manakala line ke-16 adalah kaedah untuk kita display kita punya address bagi setiap array. So kita tengok kita punya output. Okay, boleh tengok. Okay, inilah value of the pointed data 1, betul lah. Value of pointed data 1 betul. Dan paling penting yang saya tunjuk ke sini adalah address of the pointed data lah. Dan kita tengok semua address of pointed data ada perubahan. Nampak? 1 untuk integer equal to 1 integer equal to 2 bytes. Betul lah. So bila 2 byte, dia akan berubah in term of data tu. Kalau tengok pada address kita 0x7FEAE01D54 and the next address adalah 01D58. Itu the next 5C. Ini actually adalah hexadecimal lah. In term of address, dia punya memory format adalah in term of hexadecimal, bukan binary. Untuk memudahkan kita punya ni lah. Dan inilah kaedah paling mudah untuk display kita punya data. The first display untuk data, maksudnya untuk line ke-13 adalah kaedah untuk kita display data. Maka line ke-16 adalah bagaimana kita nak display address of the array of the data. So hopefully semua get something. Untuk contoh ni good example lah untuk kita discuss, walaupun simple
Tapi you nampak in term of rate ada kelainan sikit. Seperti yang saya stresskan pada slide. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.